谢谢我们的司仪，calon calon DAP warisan saudara Jin Jiafung, Tara Tanpat, Jenny dan juga kepada semua penyokong-penyokong berada sini, selamat petang dan salam warisan kepada semua. Hari ini saya datang ke Sabah. Saya tengok semua poster-poster dari pihak warisan. Pemimpin jelas siapa pemimpin bagi pihak warisan plus, Dato' Sri Syafiq Abdal, betul tak? Saya lihat parti lawan, pemimpin utama yang mereka tunjukkan ialah Tan Sri Muhyiddin Yassin. Saya nak tanya, Tan Sri Muhyiddin Yassin ada tanding di Sabah tak? Ada tak? Ada tak? 我今天来沙巴，我要看这个选情，看沙巴的海报，敢让我们看这个瓦利山突出的领导人，就是沙巴人民要的选出来的，而且我们全部支持的，就是谁 ？Dato' Sri Syafiq Abdal， 对不对？已经做了你们的首长，做了两年 ，Syafiq Abdal， 我也是要看对方。 我们的地队党，他们所做出的那些选区或者是竞选的这些招式，看他们领导人看来看去只是看到穆伊丁的脸罢了。哎，穆伊丁这次在沙巴有竞选啊？有没有竞选？这他们的领袖是谁？ 如果他们没有竞选，干嘛我们要投给一个没有在沙巴竞选的政党的领袖，对不对？所以这个很显明，让我们有感觉，你们的选择很清楚，一个是选沙巴做主的政党而领袖，或者是选一个来自吉隆坡不准控制沙巴的领袖，由你们选，好不好？ 好不好？好，你们要选来自沙巴领导做主的政党，还是要选一个从不曾来沙巴要你们跟你们讲怎么样走，怎么样进，怎么样退？这个是由沙巴来做出决定，所以我说这个是非常重要的一个选举。他们是群龙无首，其实我用群龙无首，可能也太表扬他了。 有可能不是龙啊，啊，这个我没有讲，这个是你讲的。群龙无首，群龙无首就找到穆伊丁哦。穆伊丁，如果是他们赢的话，他不可以做首席部长。穆伊丁也不是沙巴人，应该由沙巴人来决定。为什么由他从布城来决定你们的命运？所以这次。 沙巴人民有一个很清楚的一个选择，选沙巴人来领导沙巴，我是从布城来指指点点，这个是你们所做要做的重要决定，好不好？好不好？Itulah sebab saya sebut kali ini pilihan raya, rakyat Sabah tentukan sama ada nak orang Sabah pimpin Sabah. Orang Sabah jaga Sabah ataupun dipimpin oleh Putrajaya, kerana mereka tak ada pemimpin. Kalau ada pemimpin, mereka akan putuskan kemudian oleh Putrajaya. Itu bukan pilihan raya, itu mereka pilih sendiri. Itulah sebabnya kali ini penting untuk rakyat Sabah buat keputusan untuk pastikan nasib Sabah ditentukan oleh rakyat Sabah. Boleh tak? Boleh tak? Ini yang pertama. Kedua, sama penting juga, ialah kita kena pilih pakatan ataupun parti yang boleh memperjuangkan hak Sabah. Muhyiddin cakap, oh, kita boleh jaga hak Sabah. Dia cakaplah. Dia cakaplah. Cakap siapa tak boleh cakap. Anda pun boleh cakap.
Kita nak tengok apa dia buat. Itu lebih penting. Muri jang so, woman yao xian yi ge zheng dang, neng gou wei fu, neng gou han wei, neng gou wei Sabah zheng qi quan yi. 这个当然他选了，哦，当然他说他可以做到。你讲谁不可以讲，你也可以讲。最重要是看你有没有言行一致，你有没有抓到，你没有讲交代。不然的话，几个公几个松啊？啊，对不对？自己讲自己爽。谁不会？我要跟大家讲。当我们做政府的时候，我们有提升沙巴的拨款，从前朝2018年给沙巴11亿，听好好啊，在2018年的预算案拿到的钱11亿，2019年的预算案啊，就是国政2019年的预算案，再要给2018年的预算案，给2018年的拨款给沙巴，国政最后一年做政府，给沙巴只是11亿应急不了。但我做财长，我第一次提成预算案，2019年的预算案在国会2018年11月提成的时候。我们从11亿增加到50亿啊，增加差不多40亿应急。无力参加，你要无力不参加，好呀。kita dah tengok， jangan cakap buat， jangan cakap ambil tindakan。seperti yang mana kita buat semasa Pakatan Harapan menjadi kerajaan 2018， masa tahun terakhir bila mereka jadi kerajaan。Dalam belanja 2018 untuk tahun 2018, mereka hanya peruntukkan 1.1 bilion untuk negeri Sabah di bawah belanjawan. Apabila saya jadi kerajaan sebagai Menteri Kewangan, tahun pertama 2019 yang belanjawan daripada 1.1 bilion, kita telah naikkan.Peruntukan untuk Sabah daripada 1.1 bilion kepada 5 bilion ringgit. 2020, iaitu tahun terakhir, saya bentangkan belanjawan. Naik lagi 5 bilion jadi 5.2 bilion ringgit. Paling tinggi di Malaysia, nombor 1 di Malaysia ialah negeri Sabah. Cuma, 国政时代11亿，第一年提成预算案50亿，最后2020年的预算案提高到52亿，我们增加40亿令吉给沙巴。就是像刚才金家跟我讲，哎，这个计划是你批的，我说我不记得，我忘记了，因为批的太大数目了。我包括选区也是有赚到，如果有赚到的话。我说这些是大家应该得到，是我的本分，我不敢讨功劳，因为这个是你们大家的功劳啊。我们讲，你说你要为沙巴争取权益，希望你们做政府，我们可以增加拨款给沙巴，把沙巴过了拨款全马机关，第一多的发展拨款增加许多，40亿令吉，11亿加上50亿，52亿加上增加40亿令吉。我要问吴一定，不要讲到啊，自己讲自己爽，不要自己讲自己爽，我们要你讲到做到，可以不可以像希望联盟政府这样做？从11亿增加到50亿，加40亿，你可以同样的增加40亿吗？做不做得啊？做不做得啊？嘿，做得耶！只有希望人们才做得，只
增加40亿哦。我问你，可以增加40亿吗？你说你可以比我们做得更好，我们只要问，我们增加拨款给沙巴40亿，你做得到吗？你做不到，你不要讲啦，对不对？对不对？在这次之地啊 ，sekiranya muhiri sebut boleh perjuangkan hak rakyat Sabah, kita nak tanya ini mudah saja, jangan pusing-pusing, jangan pusing-pusing, cakap Pakatan Harapan tambah peruntukan untuk Sabah tambah 4 bilion ringgit daripada 1.1 bilion tambah kepada 5.2 bilion. Kalau muhiri cakap boleh perjuangkan hak rakyat Sabah, bolehkah anda buat sama seperti Pakatan Harapan buat, tambah 4 bilion seperti Pakatan Harapan? Kalau tak boleh, jangan cakap syok sendiri saja, itu tidak bermakna. Jangan cakap sedih hati. Di san dian hen zong yao de, jiu shi chu liao Sabah ren min yao yu zhe ge quan li决定你们的命运，你们也是有很重要的任务，确保你们的将来、你们的未来是由你们民选的议员来做决定，来为你们代表你们做主，而不是让青蛙的议员来为你们做主。这个我相信我们的同胞、我们的同事已经讲得很清楚，小弟不愿意要再重复，只是要强调一点罢了。你们一定要选你们的自己的议员，你们不能够选那些青蛙议员。如果你们选青蛙议员，最终他们会照顾你们的利益吗？会不会？青蛙议员只是会照顾那些给他钱的，谁给多他就照顾他们。民选的议员不一样，因为他们的未来是由你做主，人民才是老板嘛，他们就会照顾老百姓的利益而去。同意不同意？同意不同意？就是好像最新的例子，他们攻击说沙菲分土地，从1999年增加多一个九。999，哇！他说啊，这个啊是滥用权力啊。我也不知道你分土地给老百姓是滥用权力，这样你抢人民的土地不是滥用权力啊？如果你给青蛙议员做主，青蛙议员选青蛙的首席部长，有土地。有你们有份分到吗？分到吗？哪里分到？他们分给自己就有了。可是如果是民选的首长，有地就分给老百姓，有福同享，我们就要这样的议员、首席部长，而政府，对不对？对不对？你看。他们有地不是分给老百姓，是自己抢哦。最近消费借发说前朝啊批给自己人，批给自己家属70万一克啊，70万一克几大吗？比我来自滨州这个州属啊大差不多3倍啊，70万啊！哎，你们的土地给人家偷掉，你们也不知道，还要选那些青蛙议员啊！哎呦，不作歹哦，不作歹哦！如果你还选那些青蛙议员啊，完蛋哦！你们的孩子啊，全部没有地位，没有地站哦。所以，这个第三理由很重要，选要选民选的议员。要击败而推翻青蛙议员，才能够让我们的子子孙孙的利益由我们的民选议员来照顾，好不好？
Nombor tiga, kita jangan lupa. Kali ini pilihan raya di Sabah dipaksa atas Syafiq. Kalau boleh, tak mau adakan pilihan raya negeri. Kerana kita sekarang menghadapi ancaman wabak COVID-19. Tapi kerana ada pihak tertentu gunakan politik wang untuk beli adun-adun. Oh, ini wang. Ini wang sangat berkuasa. Ini wang boleh tukar manusia jadi katak. Kerana wang manusia boleh jadi katak, Syafiq cakap dia tak mau main politik katak, dia tak mau main politik wang, dia mau kembali kuasa kepada rakyat. Dia bubar DUN supaya rakyat tentukan pilih sama ada pilih adun katak atau adun manusia yang memperjuangkan hak rakyat. Itulah 26, anda akan tentukan segalanya. Mengapa kita mesti sokong adun yang dipilih oleh rakyat? Mengapa kita mesti tolak adun katak? Kerana kalau ada adun katak, dia tak akan jaga sama rakyat. Dia hanya jaga sama mereka yang bagi dia wang paling banyak. Lagi banyak bagi wang, lagi sokong dia punya kepentingan. Tapi kalau dipilih rakyat, wakil rakyat akan jaga hak rakyat. Macam kes dia bagi tanah, bagi kepada orang asal, bagi itu lanjutan 99 tahun kepada 999 tahun. Kalau ini adun kata adun atau adun kata ada tanah, you ingat dia akan bagi sama rakyat? Tak ada. Dia akan bagi kepada diri sendiri. Tapi kalau adun yang dipilih oleh rakyat, tengok apa yang Syafiq buat. Ada tanah, kongsi sama rakyat. Tapi kalau adun kata ada tanah, rompak sama rakyat. Itulah perbezaan. Baru-baru ini Syafiq pun dedahkan kerajaan dulu luluskan 700 ribu ekar untuk diri sendiri dan ahli keluarga mereka. Ini 700 ribu ekar hutan simpanan. Ini 700 ribu ekar besar. Macam mana besar 700 ribu ekar? Tiga kali ganda lebih besar daripada negeri Pulau Pinang. Satu negeri tiga kali ganda lebih besar sudah kena rompak oleh kerajaan dulu. Itulah perbezaannya. Kalau sokong adun katak, tanah anda akan hilang. Tapi kalau sokong adun rakyat macam Syafiq Abdal, ada tanah akan kongsi sama rakyat. Harap anda semua boleh pilih dan sokong warisan Syafiq Abdal, DAP, PKR, APCO, Amanah pada 26 hari bulan September. Kita berpikir, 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 kita berpik
每一次选举，包括为了要确保这次选举，我们能够把我们这个力量给力，给瓦利山 Plus 给力，给沙菲，能够确保民主能够生长，我们准备用瓦利山的票子。 这个是行动党尊敬沙巴人民，因为这次选举必胜不能败。如果败的话，不是你们这次选举败，人民儿女们儿女的将来也是被摧毁掉。所以希望大家26号不要错过这个机会。 我去沙巴又是去郊区的时候，当然大家也知道，在我们做希望联盟联邦政府的时候，我们有做很多先烈。
尤其是募款给华侨，在这一天，我相信有读中第一次获得联邦政府的拨款，对不对？对不对？那当然，小弟阿廖也是有给拨款，联邦政府没有给拨款，换政府过后才有拨款。华中也是一样，没有拨款，第一次获得拨款。我去格林澳的时候，因为有可能小弟已经批了这样多，我忘记给哪一间学校。我去格林澳的时候，见到格林澳的这个华中唯一一间华中，他的董事长过来，特地过来感谢我。他说第一次获得联邦政府的拨款，而且他说他大跌眼镜，真的是一个惊喜，拿到联邦政府从我的手70万令吉啊。小弟有点不好意思，已经忘记了，可是幸亏他有做这样的提醒，在提醒我们说我们换政府确实人民有好处，尤其是学校一向来被忽略，这个是历史来第一次。不要讲 KK， 最偏僻的郊区好像格林澳也受到照顾啊。所以如果我回去说要联邦和州政府志同道合，这样你就要以政策而拨款来表示，不只是自己讲自己爽，而且我们要的是一个廉洁政府，怎样跟你志同道合？如果你没有尊重沙巴人民，如果你没有尊重廉洁政府的原则，如果你没有确保我们要民选议员，不是青蛙议员啊。这个是这次选举的重点，希望大家在26号能够做一个英明而明确的选择，让我们在9月26号写历史，让沙巴能够胜，击败青蛙。他们说青蛙政治是从沙巴开始啊，我不知道这个是对不对啊，可是如果是有的话，我们沙巴在26号能不能够停止这些青蛙政治从沙巴开始祭拜金钱 青蛙而贪污政治，好不好？所以小弟再次感谢大家一向来给支持，你们沙巴人民有一个可以说非常宝贵的一个机会，在926这不是单单成为国家的焦点，也是国际的注意，因为这一次是穆伊丁出战，用布里嘎达内斯出战，我们要强调这个是沙巴的选举，由沙巴人民来决定，沙巴的人民也是有个愿望，要有一个美好的将来，要我们的孩子和我们自己过更好的日子，要我们的政府廉洁，要照顾人民，不是照顾自己，不要几黑顾几黑呀。所以926可以不可以让人民的阵营和政府由沙菲阿布达为首的阵营能够获胜吗？可以吗？做不做的啊？做不做的啊？做不做的啊？谢谢各位。